Sidik TV KPM Assalamualaikum Apa khabar semua Selamat datang ke Sukses SPM 2022 Bersama dengan saya Lokman Hakim Hari ini saya sangat seronok Sebab hari ini kita akan belajar Berkaitan pendidikan Islam tingkatan 4 Bersama dengan ustaz kita yang cukup luas pengalamannya Nak tahu siapa? Macam biasalah Jom kita lihat profil ustaz kita Bersama dengan saya hari ini kalau bukan siapa lagi Ustaz Muhammad Amri Mat Husin. Guru cemelang pendidikan Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing, Selangor. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikums... Apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khabar baik, Uthman? Lama tak jumpa Ustaz ya? Ya, lama sangat tak jumpa. Ya. Jumpa Alhamdulillah rezeki Allah. Alhamdulillah. Cuma. Terima kasih kepada Ustaz Amri yang sudi bersama dengan kita hari ini dan kita juga hari ini ditemani oleh juru bahasa isyarat kita iaitu cikgu Nur Asmawati Maddin dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sultan Abdul Samad Selangor. Apa khabar cikgu? Baik. Alhamdulillah, terima kasih juga kepada cikgu Nur Asmawati kerana sudi bersama dengan kita hari ini. Dan macam biasa ustaz, yeah. kita tidak bertiga hari ini. Macam biasa, hari ini kita ditemani oleh murid-murid yang lain. Betul ke Ustaz? Betul, betul, betul. Kalau Syarat. tak keberatan, boleh ke Ustaz kenalkan mereka kepada kami? Ya, murid kita bersama kita pada hari hukuman. Ya. Yang terdiri daripada yang pertama, kita ada Farah Shamimi. Kita ada Syahira Afrina. Kita okay. ada Alia dan kita ada Nur Husna. Mereka ini daripada 4 Bougainville SMK Bandar Rincing, Lukman. Baik-baik semua insyaAllah. Nama kelas pun terbelit lidah nak yeah, sebut. <laughs> <laughs> Terima kasih kepada murid-murid dalam talian kita dan juga yang menonton dari rumah. Okey Ustaz, untuk suara yeah, ini kita nak tahu dulu apakah tajuk, topik dan standard pembelajaran kita Ustaz. Silakan. Okey. Terima kasih Luqman Hakim. Sama-sama Ustaz. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi salam untuk anak-anak semua. Anak-anak pelajar, murid-murid SPM 2022. InsyaAllah. Tajuk kita pada hari ini, kita masuk tajuk yang sangat-sangat penting untuk 2022 ini iaitu perkara yang membatalkan iman. Perkara yang membatalkan iman ini ada tiga perkara yang membatalkan antara ya antara perkara-perkara ataupun topik-topik uh, yang kita akan bahaskan akan bincangkan pada hari ini ialah yang berkaitan dengan perkara yang membatalkan iman iaitu yang pertama menerangkan perkara yang membatalkan iman dari sudut i'tiqad dari sudut perkataan dan juga perbuatan dan kita juga nak merumuskan dan juga kita nak menerangkan menjelaskan kesan melakukan perkara yang membatalkan iman dan kita nak lihat juga syarat-syarat terbatal iman seterusnya bagaimana cara kita nak menjauhi perbuatan yang membatalkan iman ada cara dia Luqman insyaallah ya. ada cara dia seterusnya kita melihat yang pertama dulu kita lihat dan kita bincang yang pertama dulu apakah tiga perkara yang boleh membatalkan iman. Kalau kita lihat di luar sana, ada generasi ataupun ada orang-orang yang cuba memperkotak-katikkan akidah Islam, akidah agama Islam dan juga akidah seseorang itu kita lihat dulu perkara yang membatalkan. Adakah dia melakukan perkara itu membatalkan iman ataupun sebaliknya? Antara tiga perkara yang boleh membatalkan iman ini ialah yang pertama, i'tiqad, yang kedua perkataan dan yang ketiga perbuatan. Kita lihat dulu. Kenapa kita ni kena jaga iman kita Luqman? Ya ustaz. Ya, antara ayat yang menyentuh yang berkaitan dengan perkara-perkara yang membatalkan iman. Perkara-perkara yang kita wajib menjaga iman kita. Saya ya. ada dalam kalangan kita ni yang nak membacakan ayat. Allah menyebut dalam ayat bahawa kita ni kena jaga iman kita. Dipersilakan. Ada tak? Okey. Ah. Ha. Siapa yang nak bantu Ustaz? Sila angkat tangan. Siapa nak bantu? Sila, sila. Syahira ke Farah? Okey, Husna Ustaz. Husna. Okey, silakan Husna. Okey. Auzubillahiminasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wala tamutunna illa wa'antum muslimah. Yang bermaksud, Wahai orang beriman, bertakwalah kepada Allah Subhanahu Wataala dengan sebenar-benar takwa dan janganlah kamu sekali-kali mati melainkan dalam keadaan seorang Muslim. Alhamdulillah, Husna bacaannya sangat-sangat baik. Eh? Ya, insya Allah. Okay, kita minta Luqman, itu ulang balik bacaan. Boleh Ustaz? Kita dengar suara Luqman insyaAllah. Sila, sila, sila Luqman. Ya amanu amanuttaqullaha haqqatu qatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Sejuk hati Terima kasih sejuk, Ustaz jiwa Sebaik pun sejuk Kalau panas Risau juga kita ya <laughs> <laughs> Okey terima kasih Luqman InsyaAllah sama, Sama-sama Ustaz Itulah ayat yang mana kita ni Setiap Muslim tu Wajib memelihara iman Wajib Ulang balik Wajib memelihara iman oh, Betul Bagaimana cara kita nak pelihara iman Dan bagaimana iman itu boleh terbatal kita lihat satu persatu. Boleh Ustaz? Ya. Yang pertamanya, intiqat. Dari sudut intiqat ini, dari sudut perkataan ini, di sudut perbuatan ini, dia ada contoh-contoh yang mana contoh-contoh ini murid-murid perlu faham, perlu ingat dan kalau boleh perlu hafal supaya kita boleh jaga iman. Nombor satu sekali, jaga iman kita dan yang kedua nak jawab peperiksaan. Nah, InsyaAllah. Ha, baik. Ada dekat dalam kajian kita ni yang nak terangkan apakah ataupun perbuatan-perbuatan dari sudut i'tiqad dulu. I'tiqad tu yang memboleh yang boleh membatalkan iman kita. Ada tak kawan-kawan kita? Okay, siapa kita? nak bantu? Ah, ha, Shahira Afina. Shahira. Okey, okay, silakan Shahira. Uh, antara perkara yang membatalkan iman ialah dari al-uluhiyah, an-nubuwah, Al al-awliyah dan as-syariah. Al Alhamdulillah. Betul, Tepat sekali, Terbaik. Luqman. Terima kasih, Lafak Syahira. Ya? Terima kasih. Baik. Okay. Antara empat perkara ya. dari sudut intikaknya yang boleh membatalkan iman, iaitu dari sudut Al-Uluhiyah, Al-Nubuwah, Al-Syariah dan juga Al-Ghaibiyat. Itu adalah antara perkara yang boleh membatalkan iman. Terima kasih Syahira. Seterusnya kita lihat Al-Uluhiyah. Satu persatu kita lihat Al-Uluhiyah dari sudut apa? An-Nubuah dari sudut apa? Al-Uluhiyah, An-Nubuah. Cuba terangkan sikit. Ha, siapa agak-agaknya? Ha, okay, sila, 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 sila Syahira. Lagi sekali Syahira. Silakan. Al-Uluhiyah bermaksud mengingkari kewujudan Allah SWT sebagai pencipta Al-Hulak. Okey, hmm. terima kasih. An-Nubu'ah? An-Nubu'ah pula bermaksud... ...mengingkari kenabian dan kerasulan salah seorang... ...atau sekesemua nabi dan rasul. Okey, baik. Terima kasih Syarah. Itu adalah antara perkara yang boleh membatalkan iman. Yeah. Ingat, eh, murid-murid semua di luar sana. Ingat, An-Nubu'ah berkaitan dengan kenabian. Al-Uluhiyah berkaitan dengan ketuhanan. Al-Ghaibiyat berkaitan dengan perkara kepada ghaib dan asyariah berkaitan dengan undang-undang ataupun ketetapan dalam Islam itu seperti apa? Seperti rukun Islam, rukun iman dan sebagainya. Batal iman melalui perkataan. Apa maksud batal iman melalui perkataan? Ada tak di sini? Yang nak jawab apa maksud batal iman melalui perkataan? Okey Ali ya ustaz. Silakan. Percakapan yang mengandungi pengakuan kufur, penafian akidat Islam atau mempersendakan hukum-hukum agama Islam. Ya, betul. Sangat tepat sekali jawapannya Alia. Terima kasih Alia. Iaitu percakapan yang mengandungi pengakuan kufur atau penafian akidah Islam atau mempersendakan hukum-hukum Islam. Jadi, apabila kita dah belajar ini, kita nekat, kita tekad dan kita sematkan dalam hati kita. Jangan sesekali kita mempersendakan agama kita dalam apa jua bentuk perbuatan, perkataan dan juga persendaan kita. Jangan, jangan dan jangan sama sekali. Anak-anak eh? semua, anak-anak SPM semua dan perkara yang membatalkan iman dari sudut perkataan. Perkataan. Apa contoh perkataan yang boleh membatalkan iman? Sila, ada tak? Okey, ha, okay, Alia sila, lagi. Sila, usaha. Alia. Okay, ya, lagi sekali. Betul Alia. Untuk eh? oh. yang pertama ialah... Okey, silakan Alia. Okay, sila, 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 Alia. Saya, saya tidak lagi beragama Islam. Yang kedua, Al-Quran tidak sesuai lagi diamalkan. Okey, dia sudut pengakuan. Sudut persendaan, Alia. Oh, persendaan. Okey. Bilal itu menyalak seperti anjing. Zaman sekarang tidak perlu mutak orat lagi. Allahu Akbar. Terima kasih, Alia. Jawapannya sangat tepat. Dari sudut pengakuan, aku bukan lagi. Dari sudut persendaan, mm -hmm. dia dengar azan, Allah oh, Bilal itu menyalak seperti ini itu persendaan Allah. mempersendakan hukum-hukum Islam mempersendakan agama Islam naudzubillah minta jauh dari diri kita kita ni sebagai pelajar kita sebagai murid-murid yang beragama Islam ini jaga akidah kita jangan mempersendakan agama kita seterusnya kita lihat dari sudut perbuatan Ya, dari sudut perbuatan kita ada juga perkataan ataupun perbuatan yang boleh membatalkan iman kita. Okey, silakan. Siapa? Perbuatan. Ah, okay, silakan Farah. Farah, sudut perbuatan. Contoh perbuatan yang boleh membatalkan iman. Perbuatan yang membatalkan iman ialah sujud kepada bahala atau makhluk dengan sengaja. Dan yang kedua, meletakkan peralatan agama dan memberikan penghormatan kepadanya. Okey, terima kasih. Ya, jawapan yang sangat tepat daripada Farah, itu perbuatan. Kita ada tiga tadi, intikat selesai, Betul. perkataan selesai, perbuatan selesai. Yeah. Itu adalah perkara-perkara yang memboleh, boleh membatalkan iman kita. Jadi, kita dah belajar, kita dah mengaji ini. Selain daripada ilmu yang kita dapat, kita kena lihat dua soalan-soalan yang berkaitan. Antaranya, jelaskan. Kita ambil satu contoh. Yeah. Ya. Jelaskan dua perbuatan yang boleh membatalkan iman. Tentu dah boleh jawab. Jawab dalam bentuk poin yang pertama sujud kepada sujud kepada apa tadi sujud kepada berhala yeah. menyembah berhala menyembah patung dan sebagainya itu adalah perbuatan yang boleh membatalkan okay. iman okey baik jadi itulah okay. antara perbuatan yang perlu kita jauhi dan sekarang ustaz kita nak berehat seketika boleh ke kan? okey boleh insyaallah okay. okey jangan ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022 jumpa selepas ini Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali bersua dalam sukses SPM 2022 masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Muhammad Amri Mat Husin dan juga juru bahasa isyarat kita Cikgu Nur Asmawati Matdin dan tidak dilupakan juga murid-murid dalam talian dan anda yang menonton dari rumah. Okey ustaz. Yeah. Untuk segmen ini pula apakah yang akan kita fokuskan ustaz? Okey. Untuk segmen ini kita fokuskan kesan, syarat dan cara menjauhi. Baik ustaz. Cara nak jauh ni dia ada cara-cara dialah. Ya supaya iman kita ni kekal Betul. sehingga kita mati insya-Allah. Amin. Mudah-mudahan. Yeah. Ha, jadi kita pergi kepada kesan dia dulu. Dari sudut kesannya perkara yang membatalkan iman ni daripada rosak segala amalan. Kita dah beramal sebelum ni kita solat, kita puasa, kita amal, tiba-tiba kita buat benda-benda perkara ni. Betul. Jadi kesannya sangat-sangat mendukacitakan mati dalam keadaan bukan iman. Nauzubillah minta jauh daripada daripada hidup kita insya-Allah mudah-mudahan. Jadi kita nak lihat kawan-kawan kita ni. Kita nak kawan-kawan sahabat-sahabat semua, sahabat-sahabat SMK Bandar Rincing ini cuba jawab ha ni. Soalan ni, cuba jawab. Apa dia? dia? Jelaskan dua kesan perkara yang membatalkan iman. Silakan. Okey, saya nak bantu ustaz. Okey, silakan, silakan Farah Syamimi. Kesan perbuatan yang membatalkan iman ialah rosak segala amalan soleh dan ibadah yang dilakukan. Dan yang kedua, tidak diampunkan dosanya. Okay. Sekiranya sekiranya tidak bertaubat dan kembali kepada Islam. Okey, itu antara dua kesan. Ya. Yeah. Okey, baik Syami, Farah Syamimi, terima kasih. Saya minta dua tadi jelaskan dua, tetapi. Ha nah, ni cadangan. Tetapi jawapan nanti, jawapan dalam peperiksaan jawab lebih apa yang dia minta. Kalau dia minta dua, jawab empat. Dia jawab lima pun boleh, jawab enam pun boleh. Ya. Yeah? Janji jawapan tu tidak sama. Maksudnya satu isi satu dan isi dua tu lain, yeah. berlain, berbeza. Ya, berlainan dan berbeza di antara satu, dua, tiga dan empat. Ha, supaya nanti kalau satu dua itu tidak menempati jawapan dia soalan ataupun jawapan tiga dan empat tu boleh membantu bagi jawapan yang tidak tepat ya. untuk satu dan dua. Ha, itu antara perkara ataupun antara kesan. Ya, soalan tadi jelaskan dua kesan. Ha, dua kesan membatal yang boleh membatalkan yang yang membatalkan iman seseorang. Yang pertama amalan itu rosak segala amalannya. Yang kedua, tidak diampunkan dosa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala selagi ataupun sekiranya dia tidak bertaubat dengan taubat nasuha. Ya, taubat nasuha dia ada syarat-syarat dia kan. Ya. ya. Antaranya yang pertama, dia berazam untuk tidak melakukannya lagi. Ya. Kalau dia bersalah dengan manusia, dia kena minta minta diampunkan ataupun dimaafkan ya. segala kesan. Kalau ada hutang kena bayar kan betul ha, kalau kita berhutang apa kena bayarlah hutang ya. ha, itu antara syarat-syarat orang-orang yang nak ataupun yang ingin bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala sekiranya dia telah melakukan perkara yang membatalkan iman yang ketiganya yang ketiganya nak sambung siapa ni agak-agak nak sambung ni okey ya, yang ketiga ha yang ketiga siapa nak bantu ustaz ha, siapa nak bantu ha Okey, bagus okay, Farah. Okay, silakan. Sirakan, Farah. okay, silakan. Farah. Okey, tiga dan empat. Yang ketiga, diharamkan memasuki syurga. Sebaliknya akan kekal di dalam neraka. Okay. Dan yang terakhir, hilang hak harta pusaka. Hilang hak harta pusaka. yang ditinggalkan oleh keluarga muslim. Ah, itu antara, ya. Yeah? Terima kasih Farah. Ya, yeah? terima kasih Farah. Antara kesan, selain daripada yang dua tadi, antaranya kesan orang yang telah melakukan perkara yang membatalkan iman ini haram, haram. Kataan haram tu mana? Betul. Haram memasuki syurga Allah. Sebaliknya akan kekal di dalam neraka. Dia berbeza. Orang yang ada masih ada sedikit se apa ni, sebesar zarah iman. Satu masa Allah akan masuk ke dalam syurga ini yani kekal selama-lamanya di dalam neraka sebab apa sebab dia telah melakukan perkara yang membatalkan iman dan akidah dia telah rosak yeah. dan kekal selama-lamanya dalam neraka dan yang keempatnya hilang hak terhadap harta pusaka yang ditinggalkan oleh keluarganya ya yeah. keluarga dia asalnya Islam apabila dia melakukan perkara yang membatalkan iman maka dia telah kufur ataupun dia telah kafir maka hilang hak dia untuk menerima harta pusaka yang ditinggalkan oleh ahli keluarga dia. Seterusnya, anak-anak eh, calon SPM semua, syarat terbatal iman. Dia ada syarat-syarat dia. Kalau kena paksa batal iman, dia tak akan jadi tak, tak terbatal iman sekiranya dipaksa. Antara syarat-syaratnya dia tahu. Dia buat perkara itu bahawa perkara itu boleh boleh membatalkan iman dia. Dia tahu. Ha, kalau dia tak tahu tak apa, maknanya hmm. dia tahu. Dia buat itu membatalkan ya. iman. Itu antara syarat-syaratnya. Okey, sini ada kawan-kawan sini yang nak jawab perkara apa ni syarat membatalkan Okey, silakan Nur Husna. Sila Nur Husna. Antara syarat kebatalan iman adalah mengetahui perkara yang dilakukan membawa diri kepada kufur dan yang kedua pula mengikari perkara asas dalam Islam seperti perkara yang berkaitan dengan hukum iman dan juga hukum Islam. Dan yang ketiga, mengetahui perkara yang dilakukan membawa diri kepada kufur dan yang terakhir sekali melakukan sesuatu perkara tanpa sengaja dan menjadi pilihan sendiri tanpa sebarang paksa. Okey, terima kasih Husna. Jawapannya sangat-sangat tepat. Yeah. Itu antara syarat-syarat terbatal iman antaranya. Dia tahu benda tu. Dia tahu bahawa dia itu telah dia buat tu membatalkan iman dia tahu maka akan terbatal iman dia. Iman dia kalau kesan dia yang mana? Di dalam neraka selama-lamanya. Dan yang keduanya, dia melakukan sesuatu perkara itu dengan sengaja. Pilihan dia sendiri, dia yang nak buat perkara itu, maka terbatal iman. Dia tahu dan dia pilih nak buat benda itu dan dia tahu bahawa itu boleh membatalkan iman. Kalau soalannya apa dia? Jelaskan dua syarat terbatal iman. Ambil dua daripada empat perkara yang telah dijawab ataupun dibaca oleh Husna tadi. Dan yang ketiganya, yang ketiga ialah mengingkari perkara-perkara asas. Perkara asas itu apa? Mengingkari rukun iman, mengingkari rukun Islam, mengingkari zakat, mengingkari solat. Itu semua itu adalah boleh ataupun boleh membawa kepada batal iman seseorang. Dia beza mana? Beza. Dia tidak solat dan dia ingkar. Dia beza. Dia tidak solat tetapi dia masih percaya bahawa itu adalah kewajipan maka kalau dia dia tidak dia engkar itu dia tidak percaya bahawa kewajipan solat itu ke atas dia itu terbatal iman tapi kalau dia tidak solat tapi dia masih percaya masih belum batal ya yeah. ha, itu sebab syarat syarat batal iman itu ha. tadi yang seterusnya melakukan perkara yang jelas jelas dia buat perkara itu kufur dari sisi agama Kufur dia. Dia jelas. Dia pergi berhala itu. Dia dia sembah berhala tersebut. Dia uh, melaksanakan ataupun bersama-sama dengan agama lain. Dia melakukan upacara keagamaan lain. Maka batal iman seseorang itu. Itu adalah syarat-syarat yang boleh membatalkan iman. Dan apabila berlaku, kita ada cara dia. Ya, kita berdoa kepada Allah kita bersahabat dengan orang-orang yang baik. Okey, kita minta sahabat-sahabat kita ni yang ada dalam ya. Google Meet ni. Siapa yang nak bantu kita untuk menjawab ataupun nak menerangkan cara menjauhi perkara yang membatalkan iman? Silakan. Okey. Siapa tu? Ah, okay. Alia, Silakan, Ustaz. Alia. Silakan Alia. Yang pertamanya ilmu. Kita hendaklah mendalami ilmu akidah Islam supaya kita dapat mendalami batas-batas iman dan kufur. Yang keduanya ialah doa kita hendaklah berdoa dan memohon petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala agar kita sentiasa istiqomah di atas agama Islam. Dan yang terakhir ialah taubat. Kita hendaklah sentiasa istighfar dan memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala atas dosa dan kesilapan-kesilapan yang dilakukan. Terima kasih Alia, jawapannya sangat-sangat tepat. Itu antara perkara-perkara ataupun cara bagaimana kita nak menjauhi perkara yang membatalkan iman. Kita lihat eh itu ilmu kita kita dah dapat antara perkara yang kita kena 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 buat ataupun kita nak kesanakan ilmu kita kena mendalami ilmu akidah. Yang kedua kita bersahabat bersahabat dengan orang-orang yang baik dengan orang-orang yang soleh agar hidup kita ni agar akidah kita terkawal dan juga di, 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 disimpan ataupun dalam hati kita ini tersimpan akidah yang kuat, yang kukuh. Dan seterusnya kita beramal, mengkaji. Dan selain daripada itu, kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT. Antara doa yang boleh boleh apa ni menguatkan akidah kita. Antaranya agak-agaknya apa, Man? yang selalu saya dengar kalau tu imam baca ustaz Aha. Allahumma ahyina bil iman Aha. Allahumma amisna bil iman Aha. Allahumma hsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Al iman betul ke ustaz alhamdulillah, <laughs> betul alhamdulillah baik. betul ya betul itu antara doa-doa Allahumma ahyina bil iman hidupkan kita ni dalam iman yeah. mati dalam iman masuk syurga dalam iman semuanya dalam iman kita iman iman dan iman Islam kita yeah. akidah Islam kita jangan sampai tergelincir akidah kita jangan sampai tergelincir jangan sampai kita mempersendakan agama sebab ayat al-Quran memberi menjelaskan kepada kita wazal ladhinattakhuzudinahum yeah. laibawalahwa jauhi mereka ni yang menjadikan agama ini sebagai permainan dan persendaan Allah kata apa lagi dalam ayat tersebut orang yang mempersenda agama ini Allah sebut dalam ayat lahum sharabum min hamim mereka ini diberi minum air panas yang menggelegak nauz min dalik, dan memberi azab yang pedih itu antara balasan-balasan orang yang persenda agama jadi hari ini ya ustaz nak mohon kepada semua anak-anak yang ada dalam uh, siaran ini ataupun berada di luar sana yang berada di Google Meet ini jauhilah perbuatan-perbuatan yang boleh mempersendakan agama, boleh menjejaskan akidah kita, boleh menjatuhkan martabat kita sebagai orang yang beragama Islam. Jangan sengaja kita mempersendakan agama kita. Insya-Allah. Ya, itu antara perkara yang boleh kita jauhi. Okey, baik ustaz. Jadi banyak cara yang boleh kita menjauhi iaitu yang pertama kena ada ilmu ustaz. Ada ya? ilmu betul. Yang kedua bersahabat dengan orang yang baik, yang ketiga okay. beramal, yang keempat kaji, yang kelima doa dan yang keenam taubat. Betul ustaz ya? Betul. Baik ustaz, kita nak berehat seketika bolehkah? boleh ke? Boleh insya-Allah. Okey, jangan ke mana-mana, teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami dalam Sukses SPM 2022. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim. Bersama dengan saya juga Ustaz Muhammad Amri Mat Husin Jurubahasa Isyarat kita Cikgu Nur Asmawati Mak Din dan murid-murid dalam talian kita. Okey ustaz, untuk segmen kali ini pula, yeah, apakah main. yang ingin ustaz kongsikan kepada kami? Okey, terima kasih hos kita Luqman Hakim. Soalan bijak, suara yang pandai. Terima kasih ustaz. <laughs> Suaranya sangat-sangat merdu. -sangat terima kasih. Untuk melangkan bacaan-bacaan ayat al-Quran dan juga doa-doa insya-Allah syahdu kita. Terima kasih Luqman. Sama-sama ustaz. Insya-Allah. Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah memberkati hidup kita semua. Amin. Untuk segmen ini kita lihat sedikit berkaitan dengan soalan item ataupun item KBKK. Kemahiran berfikir kreatif dan kreatif, kritis dan kreatif. Jadi soalan ini soalan yang asas ataupun soalan biasa juga dipanggil soalan rutin. Okay, soalan rutin ya, anak-anak semua, murid-murid semua, calon SPM semua, soalan rutin ini jawapan awak mesti dalam bentuk point sahaja. Dash, dash, dash. Okay, contoh, jelaskan dua perkara yang membatalkan iman. Dash. itu soalan rutin. Yeah. Soalan kebat diberi stimulus nanti kita akan masuk segmen seterusnya. Jadi soalan rutin yang pertama, soalan yang pertama kita nak tanyalah calon-calon kita ni bakal calon-calon SPM kita ni nyatakan dua perkara yang boleh membatalkan iman. Ya, selain melalui intikad, yang kedua nyatakan intikad yang boleh membatalkan iman selain intikat al-uluhiyah. Dua soalan yang berbeza, nampak sama tapi berbeza. Okey, ada tak kalangan kita ni yang nak jawab soalan tersebut? Silakan. Okey. Okey. Syahira. Okey, silakan Syahira. Okey, soalan yang pertama. Soalan yang pertama ialah perkataan dan perbuatan. Soalan kedua pula ialah al-waibiyat an-nubuwah dan as syariah Alhamdulillah. Simple jawapan. Okey, kenapa simple? Kenapa ringkas? Sebab soalan kata tugas dia nyatakan. Kalau soalan kata tugas dia nyatakan, soalan jawapan dia pendek-pendek saja. Hmm. Boleh panjang, tetapi pendek memadai untuk dapat markah penuh. Panjang lagi baiklah. Ya. Ha, tapi sepatah perkataan itu dah membolehkan calon-calon ataupun murid-murid mendapat markah penuh untuk jawapan-jawapan tersebut. Antaranya nyatakan dua perkara yang boleh boleh membatalkan iman dua perkara yang memba boleh membatalkan iman selain itu, noktah bertindih jawapan yang pertama dash ke bawah tu perkataan dash di bawahnya perbuatan mudah simple eh untuk jawapan dalam peperiksaan nanti insyaallah dan yang kedua sebagaimana uh, husna uh, sebagaimana farah ke husna tadi Syahira Ustaz. Syahira, Masya Allah. Dia pun tukar tempat Syahirah <laughs> Syahira tadi jawab tadi. Dia kata nyatakan intikat yang boleh membatalkan. Juga masih lagi nyatakan. Kalau nyatakan ni, nyatakan jawapannya boleh Das juga bawah tu. Yang pertama hmm. tadi. Kita ambil sini dua perbuatan yang boleh membatalkan iman. Yang pertama, yang pertama, yang pertama, perkataan. Perkataan sudah memadai. Sudah memadai. Sebab apa? Sebab soalan nyatakan. Faham? Yang kedua, perbuatan sudah memadai. Okey, kalau ha, kalau kalau soalan di sana dia kata jelaskan ataupun terangkan, terangkan dua perkara yang boleh membatalkan iman. Jawapan calon, eh jawapan calon mesti perkataan contohnya, ha, kena sambung lagi. Iya. Yeah. Contohnya apa? Perbuatan, contohnya sujud kepada berhala. Contohnya perkataan, contohnya zaman sekarang ini tidak perlu lagi menutup aurat. Itu contoh. Ini dari sudut apa ini? sudut kata tugas nyatakan. Sama juga di bawah ini, nyatakan intiqad yang boleh membatalkan iman selain intiqad al-uluhiyah. Ambil sini intiqad yang boleh membatalkan iman selain tika ulia nokta bertindih yang pertama an-nubuwah an-nubuwah yang kedua al-ghaibiyah al-ghaibiyah jadi nak jelaskan bahawa soalan nyatakan kalau soalan jelaskan mesti ada contoh panjang dua tiga patah perkataan yang boleh kita memahamkan ayat-ayat ataupun memahamkan jawapan tersebut. Dan seterusnya kalau soalan terangkan mesti ada contoh ataupun kata penghubung dia suka. Suka ni apa? Suka. Suka ni S supaya supaya you untuk ke kerana A agar. Ha, itu sambungan dia dan ada huraian selepas selepas uh, apa ini, kata hubung ini. Ha, itu antaranya lah. Okey, yang keduanya, soalan yang kedua. Masih lagi KBKK, soalan contoh KBKK yang kedua iaitu jelaskan contoh perkataan yang boleh membatalkan iman dalam aspek persendaan. Yang kedua, jelaskan dua perbuatan yang boleh membatalkan iman. Okay, fokus, eh? fokus murid-murid semua yang ada di luar sana, yang ada di Google Meet hari ini, fokus kepada kata tugas ini. Jelaskan. Okay, jelaskan. Jawapan masih lagi dalam bentuk poin. Sebab apa? Sebab soalan ini, soalan KBKK. Dua je jawapan yang selain daripada jawapan dan dash ini, dua je. Yang pertama soalan yang berkaitan terminologi, maksud dan soalan kebat dua dua jawapan ini yang lain semua jawab dalam bentuk poin. Ha ingat ya. eh. Anak semua yang ada dalam Google Meet dan di luar sana. Okay, soalan yang kedua ini uh, kata tugas jelaskan. Ini agak-agaknya siapa nak jawab ni? Ya. Ah uh, mesti ada ini. Okey, ah, okay, silakan Farah Shamimi. Perkataan yang boleh membatalkan iman dalam aspek persendaan ialah Zaman sekarang tidak perlu menutup aurat lagi. Dan yang kedua, Bilal itu telah menyalak seperti anjing. Okey. Untuk soalan kedua, perbuatan yang boleh membatalkan iman ialah yang pertama, melakukan upacara ibadah agama lain dan yang kedua, mengoyak mushaf al-Quran atau meletakkan ayat suci al-Quran, hadis-hadis Nabi, nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala, rasul, malaikat dan buku agama di tempat yang tidak sesuai dengan tujuan menghina atau merendah rendahkannya. Okey, terima kasih jawapannya sangat sangat tepat. Ya, yeah, itu adalah antara jawapan yang kalau markah dia penuh empat, dapatlah empat perempat. Penuh, ha, pesat, penuh. Eh? jawapan penuh, yeah. lengkap dan menepati apa yang dikatakan kata tugas ini jelaskan. Eh, yeah, jelaskan masih lagi jawapannya dalam bentuk poin begini juga contoh yang pertama yang tadi. Jelaskan contoh perkataan yang boleh membatalkan iman dalam aspek persendaan. Ha, tadi perkataan ada tiga. Eh? Ada tiga iaitu yang pertama pengakuan, yang kedua penafian, yang ketiga persendaan. Jadi fokus kepada soalan kehendak yang mana. Sama ada pengakuan, persendaan atau pengakuan. Jadi soalan ini dia nak kepada persendaan. Jadi kalau persendaan, apabila perkataan... ...mesti ada buka pengikat kata. Contoh, dari sini buka pengikat kata. Okay, zaman sekarang ini tidak perlu lagi menutup akhirat. Itu persendaan. Dari sudut perkataan, mempersendakan. Bilal itu menyalak seperti anjing. Itu persendaan. Batal iman. Saya ulang balik. Batal iman orang yang mempersendakan dengan perkataan itu sedemikian. Maka kita ni sebagai murid-murid yang beragama Islam, murid-murid Islam yang taat kepada Allah, yang taat kepada Rasul, jauhi perbuatan, perkataan dan uh, sebarang lakonan, sebarang TikTok yang berkaitan dengan persendaan perkataan, perbuatan dan juga intikar kita. Soalan yang kedua, perbuatan yang boleh membatalkan iman sama juga macam tadi dua perbuatan. Eh okay, jawapan dia dua perbuatan yang boleh membatalkan iman. noktah bertindih dash di bawah ni dash di bawah ni apa dia sujud kepada berhala. Mengoyak al-Quran, mushaf al-Quran dengan sengaja dengan dengan niat untuk mempersendakan agama. Ya beza mengoyak ataupun membakar Al-Quran ini untuk tujuan pelupusan lain. Dia ada cara dia, ada kaedah dia. Seperti bakar di tempat yang tertutup, asapnya tidak tersebar luas dan abunya dibuang ke laut melebihi 5 km. Itu ada syarat-syarat dia. Yang ini sengaja koyak. Ha, sengaja koyak dan dengan niat dia itu mempersendakan agama Islam yang suci ini. Jadi, jauhi perbuatan tersebut. Ulang balik, jauhi perbuatan tersebut dalam peperiksaan kata jelaskan dua perbuatan mulakan jawapan dua perbuatan yang mempersalahkan agama nokta bertindih, dash di bawah tu seterusnya soalan yang berkaitan dengan kata tugas terangkan yang ini siapa agak ni ya? ah oh, sila okay, siapa husna ah, okey silakan husna antara dua cara mengatasi perkara yang berkaitan iman adalah doa dan taubat dari segi doa kita hendaklah berdoa kepada Allah dan memohon petunjuk Allah SWT agar sentiasa istiqamah dan yang kedua pula dari segi taubat sentiasa beristighfar dan memohon keampunan daripada Allah SWT atas dosa dan kesalahan yang dilakukan okay. antara kesan melakukan perbuatan membatalkan iman adalah rosak okay. segala amal dan soleh dan ibadah yang dilakukan tidak yang bukan dosanya oleh Allah Subhanahu Taala sekiranya tidak bertaubat dan kembali kepada Islam diharamkan memasuki syurga sebaliknya akan kekal dalam neraka dan yang terakhir sekali hilang hak terhadap harta pusaka yang telah ditinggalkan oleh keluarga muslim. Okey, terima kasih Husna. Soalan yang sangat jawapan yang sangat baik. Ya, yeah? jawapan yang sangat baik dan menepati apa yang dikehendaki dengan kata tugasnya, kata tugas terangkan. Eh, saya ulang balik. Kalau kata tugas terangkan, mesti ada huraian selepasnya. Sebagaimana yang tadi kita kata doa. Yeah. Okay, doa. Tulis. Doa. Doa noktah bertindih. Doa kita berdoa kepada Allah agar akidah kita uh, kekal yeah. dalam diri hingga akhir hayat. Nak bagi contoh pun boleh. Doa noktah bertindih. Contoh doa. Allah macam Luqman baca tadi kan. Hmm. Allahumma ahlina bil iman yeah. wa amitna bil iman pun boleh. Asalkan ada huraian selepasnya. Yang ini kata tugas terangkan mesti ada huraian. Ha, itu antara soalan ataupun contoh soalan KBKK yang boleh dapat markah penuh. Ha, contoh sama juga terangkan dua kesan melakukan perbuatan kesan melakukan perbuatan uh, perbuatan yang membatalkan iman sebagaimana awal tadi disebut uh, kesannya ni siapa tadi eh agak-agaknya siapa tadi kesan yang membatalkan iman ha okey okay, okay, sidak ha husna terangkan dua kesan uh, melakukan perbuatan yang membatalkan iman rosak segala amal soleh dan ibadah yang telah dilakukan hilang hak terhadap harta pusaka yang telah ditinggalkan oleh pewaris mm uh -huh. Okey bagus. Itu antara jawapan dia. Eh? Yeah. Dan jawapan masih lagi dalam bentuk dash dalam bentuk point begitu. Ha, itu bagaimana cara kita nak jawab soalan yang berkaitan dengan yang pertama tadi nyatakan, jelaskan dan terangkan. Dia ada perbezaan dalam menjawab soalan-soalan berikut. Mm. Ya, yeah? selain itu kita doa. Doa antaranya uh, kalau kita kata doa Uh, satu lagi doa yang supaya kita hidup kita ni mati kita yeah. dalam dalam iman ya macam si kan hmm yang saya teringat ustaz kalau hmm. tak silap saya Allahumma khtimlana bihusnil khatimah mm -hmm. wala takhtim alaina bisuil khatimah betul ustaz alhamdulillah betul yeah. Allahumma khtim alaina ya yeah. tamatkan riwayat kita ni mm -hmm. dalam dalam pengakhiran yang baik pengakhiran yang baik bihusnil khatimah pengakhiran yang baik. Jangan mati kita tengah buat TikTok yang membebal. <laughs> yang menjejaskan akidah kita, <laughs> jangan kita buat perkara-perkara yang boleh membatalkan iman kita. Jangan kita mati selepas tu. Nauzubillahi hmm. min zalik. Kesannya? tadi kesannya yang bagaimana? Yang murid-murid jawab tadi, kesannya kita mati tu dalam neraka selama-lamanya. Hmm. Ya, dalam neraka selama-lamanya. Ya, kalau ada iman sedikit, iman sebesar zarah sekalipun, satu masa Allah akan masukkan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, saya nak tanya lah. Ya, saya nak tanya Farah lah. Farah. Saya. Ah, ha, Farah. Okay, saya nak ulang balik soalan nyatakan tadi. Okay, nyatakan dua perkara yang membatalkan iman selain daripada perbuatan kataan. Okey, perkataan okay, kataan dan ha ah, tak ingat. Tak ingat okey, kataan dan intikan. Hmm, okey, okay. kataan dan intikan. Hafal dan ingat betul-betul soalan tersebut. Jadi, okay, kesimpulan ya. Kesimpulan untuk KBKK ini, soalan nyatakan, perhatikan kita boleh jawab dalam bentuk poin isi saja yang keluar jelas ayat yang jelas yang boleh difahami dan yang ketiga terangkan kita boleh jelas ayat tersebut isi tersebut bersama dengan huraian okey okay, baik ustaz bang. jadi itulah contoh soalan KBKK yang boleh kita usahakan okey ustaz kita lihat seketika boleh ke kan? okey boleh baik, boleh baik, boleh jangan usaha. ke mana-mana teruskan bersama dengan kami pastinya dalam sukses SPM 2022 Didik TV kpm TV KPM bersua kembali dalam sukses SPM 2022 masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim juga Ustaz Muhammad Amri Mat Husin dan juru bahasa isyarat kita Cikgu Nur Asmawati Matdin tidak dilupakan juga murid-murid dalam talian dan juga yang menonton dari rumah. Okey Ustaz, untuk segmen okay. ini pula apakah yang nak kita tekankan Ustaz? Okey, terima kasih Lokman Hakim. Uh, kita nak tekankan dalam segmen ini soalan yang berkaitan dengan agak Agaknya apa tu KBat mane? Kebahiran berfikir, berfikir aras tinggi. Ah ha, ya betul. betul Salah, ya? Sangat betul. Uh, Kebahiran kemahiran berfikir aras tinggi. Kalau aras rendah yang dulu, sekarang ini aras tinggi. Baik. Eh anak-anak yang ada dalam ni dan murid-murid yang ada di luar sana eh nak jelaskan kepada semua murid dan semua calon-calon SPM tingkat 4 dan 5 pastikan Okey, pastikan hari ini awak berada di depan TV ini ya supaya perhatikan soal ini 20 markah. Sekurang-kurangnya 20 markah ni dapat genggam penuh 20 markah. Lebih kurang ya. Dia ada kadang-kadang 18, 20, 16, 20, antaranya 20. 20 markah ini genggam betul-betul, kuat betul, betul dapat markah penuh. 20 markah ini untuk jawapan soalan yang berkaitan dengan kebat. Okey, apa dia kebat itu? Kebat kemahiran berfikir aras tinggi. Contoh soalan yang pertama. Soalan yang pertama, masyarakat Malaysia ialah masyarakat yang berbilang kaum, agama dan kepercayaan. Itu dipanggil stimulus. Okey, yang ini dipanggil stimulus. Stimulus, stimulus dia boleh ha? dia boleh letakkan di sini sama ada dalam statement statement ataupun gambar ataupun data dia boleh letak sini panggil stimulus. Yang ini merupakan rangsangan. Ya, rangsangan untuk soalan seterusnya. Yeah. Bagaimanakah contohnya? Bagaimanakah cara anda memelihara iman dalam situasi berikut? Maksudnya situasi berikut situasi berdasarkan statement ini. Okey, bagaimana cara nak jawabnya? Dia ada kaedah tertentu. Tadi tadi saya sebut bahawa KBKK kena jawab dalam bentuk poin. Tetapi dalam kebat ini, mesti jawab dalam bentuk perenggan. Satu perenggan. Satu perenggan ada isi, ada huraian, ada huraian lengkap dan juga ada kesimpulan. Empat perkara ini. Mesti ada dalam itu. Eh? Tak tersusun tak apa. Tapi susunan itu lagi bagus, lagi cantik memudahkan untuk kita melihat di mana isi, di mana huraian dan di mana huraian lengkap, di mana kesimpulan. Jadi soalan yang pertama. Soalan pertama dah ada. Masyarakat Malaysia ialah masyarakat yang berbilangkan agama dan kepercayaan. Stimulus dia, soalan dia bagaimana cara anda memelihara iman dalam situasi berikut. Ada tak kawan-kawan kita nak jawab dalam ni? Okey. Ah, Barak, okay, silakan. Okay. Cara saya memelihara iman dalam situasi berikut ialah dengan cara mendalami ilmu akidah kerana setiap Muslim perlu meningkatkan ilmu pengetahuan khususnya dalam bidang akidah Islamiah. Hal ini demikian dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu SWT. Kesannya, umat Islam akan lebih terpelihara imannya dalam situasi negara yang berbilang kaum, agama dan kepercayaan. Kesimpulannya, kita hendaklah meningkatkan ilmu akidah agar iman sentiasa terpelihara dan diberkati oleh Allah Subhanahu SWT. Okay. Terbaik. Terima kasih Farah. Terbaik. <laughs> markah dia, markah penuh ada empat mana? Ya. Yeah. Markah penuh ada empat. Maknanya jawapan Farah tadi komplit. Penuh. Empat dapat per empat. Empat per empat. Mantap. Satu soalan ni dapat empat per empat. Jadi kebat ni biasanya ada empat ataupun lima soalan. Baik. Jadi lima soalan, lima kali dengan empat dah dapat dua puluh markah. Senang-senang dia -senang dapat dua puluh markah guna akal sikit dan guna kaedah yang betul insyaallah dapat mereka penuh. Jadi murid-murid yang di luar sana, saya nak jelaskan antara jawapan kebat yang cantik, yang baik, yang mantap, yang lengkap, dia ada yang pertama mesti ada isi, yang kedua mesti ada huraian, yang ketiga mesti ada huraian lengkap dan yang keempatnya mesti ada kesimpulan. Sebagaimana ya, sebagaimana murid-murid lihat pada jawapan ini, saya ambil satu contoh hujah saya. Kenapa mulakan dengan hujah saya? Sebab dia tanya kita, hujah saya. Kalau tak masuk hujah saya bolehkah? Boleh. Terus dia jawab. Setiap Muslim perlu meningkatkan ilmu pengetahuan. Terus kepada isi. Okay, selepas isi, dia ada huraian. Ha, ini panggil huraian. Yang merah-merah ni ini adalah isi dan ini adalah huraian. Okay, paling cantiknya dia ada empat ayat. Paling cantik. Nak buat tiga boleh? Boleh. Nak buat lima boleh? Enam boleh. Tapi paling cantiknya ada empat ayat. Ayat yang pertama isi. Ayat yang kedua huraian. Ayat yang ketiga huraian lengkap. Dan ayat yang keempat kesimpulan. Setiap ayat sambung ayat. Nak sambung ayat kita mulakan dengan penanda wacana ini. Hal ini yang pertama isi yang pertama ini isi hal ini yang kedua kesannya boleh hal yang demikian boleh faktor boleh ciri boleh jangan sesekali sambung dengan seterusnya jangan sesekali sambung selain itu jangan sesekali sambung dengan selanjutnya kalau kita sambung dengan penanda wacana tersebut ya. dia akan jadi isi yang baru jadi markah penuh tak dapat lagi lah. sayanglah ha sayanglah Ha, jadi nak ulang lagi sekali jawapan mesti sambung dengan penanda wacana yang ada ni. Eh jangan selain itu. Kalau nak di tengah-tengah ayat tak apa tapi nak sambung ayat tersebut. Ayat yang pertama, yang kedua, ketiga dan keempat. Yang ketiga, kesannya boleh jadi hal yang demikian boleh, faktor boleh ciri nak masuk contoh pun boleh. Contohnya apa? Ya, ke apa ni contohnya apa? contoh ayat pemboleh, contoh perumpamaan, pemboleh, contoh peribahasa, pemboleh. Itu contoh untuk huraian lengkap. Dan seterusnya yang terakhir, dia ada kesimpulan. Kesimpulannya, apa lagi selain perkataan kesimpulannya? Kita boleh gunakan oleh itu, boleh? Oleh itu kita hendaklah. Yang ini sebagaimana kita jawab dalam pengajaran ayat dan hadis. Oleh itu, kita hendaklah meningkatkan ilmu akidah agar hidup diberkati oleh Allah agar kita uh, dimasukkan ke dalam syurga Allah itu terpulang kepada kreativiti masing-masing. Itu antara cara kita nak dapat markah penuh bagi soalan kebat yang dikemukakan sebagaimana yang disebutkan atau jawab oleh uh, sahabat kita tadi. Okay, soalan yang kedua, kita ambil satu contoh kebat yang kedua. Okay, contoh kebat yang kedua ni dia ada stimulus yang berkaitan dengan gambar. Ha, tadi fakta. Yang ni gambar. Dia bagi satu gambar. Dia jawab, dia suka kita jawab. Dia kata, ramalkan kedudukan akidah seseorang dengan mengamalkan amalan seperti gambar di atas. Gambar yang berkaitan dengan tasmik. Ya? Dengan bacaan Quran. Ada kawan-kawan kita yang nak jawab ke sini? Silakan. Okey, okay, silakan. Husna. Husna hujah saya setiap muslim perlu meningkatkan akidah. Ini kerana akidah akan lebih mantap kerana kita mendalami ilmu Al-Quran. Hal ini kerana Al-Quran akan membentuk akhlak dan akidah yang benar. Kesannya seseorang itu akan lebih mantap imannya dari segi akidah dan juga akhlak. Oleh itu kita hendaklah mendalami ilmu Al-Quran supaya hidup diberkati oleh Allah Subhanahu Taala. Okey, baik Usna. Jawapannya sangat-sangat tepat. Empat markah ada isi, ada huraian, ada huraian lengkap ya. dan ada kesimpulan. Formula tu ingat eh. Ya, ingat murid-murid semua, formula untuk menjawab soalan kebat supaya dapat markah penuh. Ingat empat perkara tu. Ada isi, huraian, ada huraian lengkap dan juga ada kesimpulan. Datanglah soalan macam mana pun, gambar apa ni? Stimulus ni ada gambar, stimulus ni ada data data yang berkaitan dengan sesuatu topik tu apa ni berkaitan dengan fakta semua tu datanglah macam mana pun ingat isi yang ada dalam tu dan jawab sebagaimana yang disebutkan tadi ada isi huraian ada huraian lengkap dan juga ada kesimpulan. Okey, okay. baik Ustaz. Jadi itu contoh soalan kebat dan kita pun sudah berada di penghujung segmen. Apakah rumusan ringkas Ustaz untuk pembelajaran kita hari ini? Okey, baik. Okey, terima kasih Luqman Hakim, host kita pada pagi ini. Pada hari ini, insyaAllah, Luqman Hakim, insyaAllah pada hari ini kita berkaitan belajar berkaitan dengan perkara yang membatalkan iman. Setiap yang kita belajar ni, setiap yang kita pelajari ini, kita ambil ibrah ataupun intibar kita supaya kita menjauhi perbuatan yang boleh membatalkan iman yang pertama. Yeah. Yang kedua, kita nak jawab peperiksaan. Ya, yeah, kita nak ilmunya tapi jawab peperiksaan kita nak juga tepat. Betul. Kita lihat kata tugas dia nyatakan, kita lihat jelaskan, kita lihat terangkan cara kaedahnya telah diterangkan. Okey, yang ketiganya nak menjawab soalan kebat lihat ataupun perhatikan pada formula-formula untuk kita dapatkan markah penuh. Empat ayat sambung ayat dengan penanda wacana yang bersesuaian dan berdasarkan isi berdasarkan topik berdasarkan soalan insya-Allah kita akan dapat markah penuh insya-Allah. Baik. Okey, terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Muhammad Amri Mak Hussein, guru cemerlang Pendidikan Islam dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rincing, Selangor. Terima kasih juga kepada juru bahasa isyarat kita Cikgu Nur Asmawati Madin dari SMK Sultan Abdul Samad Selangor. Terima kasih kepada murid-murid dalam talian dan juga yang menonton dari rumah. Terima kasih atas perhatian, terima kasih atas tontonan. Berjumpa di lain kesempatan. Saya Lokman Hakim, senyum nampak gigi. Ada rezeki, ajumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.